Naik. Naik. Upin dah besar. Neng, Upin. Pergi mana tadi tergesa-gesa? Dengan tak mandinya. Kejar Upin. Dia naik motor dengan Atuk. Entah pergi mana. Upin nak pergi kerja kat bandar. Upin nak pergi kerja kat bandar. Akak, cakaplah betul-betul. Eh, betul lah ni. Dia dah besar. Kena pergi kerja. Kan Upin nampak tadi? Macam mana Upin boleh jadi besar? Ha ha ha!